Terakhir buat kumandang akhir Ramadan. Siap sedia pulang ke desa menyambut raya. Wahai semua insan, bercabat tangan bersama semua. Minta ampun maaf pada mereka, jernihkan sengketa. Hati gembira berjumpa semua. Jawatan Kuasa Pengelola dan Staf KJMS mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada ahli dan umat Islam. Maaf zahir dan batin. KJMS mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua ahli dan umat Islam. Selamat Hari Raya.